32. اثنان وثلاثون. بوتريش. 32. 32. 32. Battris. 32. Muvattaradu. Muppatirandu. 32. Muppatirandu. Otuziki. Tigapudua. Batis. 32. 32. Batis. 32. 32. 32. 32. 32. 32. 32. 32. Tatlumpu at hashtag tatlumput siyam, ti dalawa. 32. 32. 32. 32. 32. 32. 32. 32. 32. Samsapyi. 32. 32. 32. 32. 32. 32. 32.